kebakaran melibatkan sebuah kilang perusahaan kecil. Pihak bomba berjaya mengawal kebakaran daripada api terus merebak ke bangunan sebelah dan rumah kediaman lain. Kebakaran melibatkan 80% daripada bangunan tersebut. Jumlah kerugian masih dalam siasatan dan jentera yang terlibat daripada jabatan bomba adalah sebanyak 5 jentera, 3 FRT dan 2 water tanker dan melibatkan keanggotaan seramai 45 orang pelbagai pangkat. Punca-punca kebakaran masih dalam siasatan pihak bomba. Apakah pihak bomba mengalami kesukaran daripada segi air? Untuk makluman, pihak bomba mengalami sedikit kesukaran dari segi bekalan air, tapi kita telah dibantu oleh dua water tanker daripada balai-balai bantuan. 80%.